Mama. Oh, smartphone. Ini udah habis buru lagu dia. Oke. Mana? Oi, nah punya geram je dengar, geng. Tak boleh macam ni. Tak boleh. Masuk. Let's go lah, geng. Paling betul lah sama ni. Sini kan kau? Hai. Mana dia? Hai. Betul semua ini. Jangan cabar orang loh. Jangan loh. Jangan loh main-main loh. Nori Sam, ya, thank you for the 500 star-nya. Semoga dimurahkan rezeki. Oh, baru saja ada senyuman, geng. Baru saja ada senyuman do. Eh, bisa bisa nanti free follow, Pak. Saya follow sekarang, kau jangan risau. Stone, baik ini. A baby nama dia, a baby geng ya, baby ya geng, a baby ya geng. Bantu dia lah geng, bantu dia sih geng. Hai, kabus lagi, dikit manis kah? Kau jangan lari dari masalah. Jangan kau lari dari masalah. Kau suruh buat tuh. Kau tanggung jawab gila. 9 bulan. Hei, mau lari masalah, geng. Hei. Gimana tuh? Gimana nih?
Give me back. Akhirnya lagi. Akhirnya kita. Akhirnya kita lapor kemarin, Jeng. Monopos ya, tuh. Monopos, tuh. Lapor Ramadan. Mucem. Ratu. Okay. Wow, orang. Okay. Haram mo. Mana din yan? Kailang sabukit kay Marcy. 3 boss to! River Entertainment ni boss! Wahid Enterprise! Thank you for the 50 star niya, Colwin! Semoga di murahkan rezeki. Ay. Di na mag-gusta. Mari lah kita tunggu siapa lagi keras kepala. Saya kakau. Kau tengok lah. Mari lah kita lawan siapa lagi keras kepala. Mari. Sini. Lewan bah. Ay, mati kah dia? Ay. Mantap. Tensau suat na. Habis lagi dia bawa satu negara ni. Gila pisini. Dia kan ya? Woi, bukan dia bro. Tensel swat. Meninggal, kau sana tu. Kacau, saya tengah monopos kok kacau. I love you last time. I love you, Colwin. Berani kau. Wow. Uy nah kan, nasib saya telak gila. Reflek bodoh badan. Anjir. Hei. Tuh si anjing.
Sonican yung soft spoken mini to kan kapala hotak niya. Thank you for the test niya, Faris Ismail. Thank you so much. Mana sini lah. Sini ba? Hai. Kan saja aja pancing kau terus kau tembak ke. Tak boleh berehat kah? Bernafas sikit pun dah boleh. Stun na UC. Weh degeng, kau tau kah makan Maggie sehari-hari. Kau yang kan mau beli UC pun dua hati susah geng. Nanti lah geng saya buat giveaway RP ya geng untuk kamu. Tapi belum tahu bila lah. Saya giveaway baju tu dulu, giveaway baju tu baru saya giveaway ni. Ni UC. Okay guys, support tu, stay tune. Pada kan susah kap guys. Berapa lama saya hidup sama game ni? Tohor udah, cari ikan ni. Sampai memancing lah geng. Si rindu memancing doh. Serius. Saya mau pergi memancing di tengah-tengah laut. Siapa tak boleh dapat kapal jutu stone? Boleh. Saya buat giveaway nanti. Thank you for the 50 star-nya Nuri Samyaya. Bom-bom item dorong sana gila. Boy Sherson, video Mickey mini sekali. Nak mau. Geli, geli, geli. Dah dapat tidur kamu. Itulah sebab dia, geng. Jika teringat tentang dirimu, berlenang air mataku. Ku rindu saat-saat bersamamu. Gelang korintin kah di tangan Houston? Dah lah. Waduh, gila. Bukan tangan korintin ni, gila. Kasih sayangmu padaku. Kau dengar tuh geng? Kau dengar tuh? Dia bangun coy. Luar tedung nih. Kau dengar? Cekan! Makin kau hai! Mishi-mishi! Aduh, menangnya gila! Lagu. Mishi je geng, mishi-mishi je. Once pure